silap pula Ok Cubaan suara Kita Test dulu Sekejap ha? Saya check visual Adakah visual Okey atau tidak Okey nampaknya Tak ada masalah kat situ Alright uh, Kelas sepatutnya pukul 12.30 ha? Jadi saya buat rakaman terlebih awal dulu Haa uh, Nanti ya uh, bila bila dah sampai waktu kelas nanti Awak akan join lah, okay? Uh, benda semua ada kat sini lah. Saya uh, record uh, buat live siap siap. Ya yeah, Farah, Farah mana ni? Kenapa Farah? kakak Oh iya ke Ok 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 Weh <laughs> oh, Nabil Kau tak ada kelas ke Yang kau join ni kenapa Kau tak ada kelas ni masa ni Kau apa ni Sebelas Ok tak ada masalah Nak join pun boleh Ok ni tajuk uh, Fizik tingkatan 4 lah Untuk syllabus KSSM KSSM Tingkatan 4 tahun ni lah Ok bermulanya PDPC dalam uh, scope scope KSSM yang awalnya yang form 5 tahun ni KBSM ok ada beza lah sikit-sikit lah ada penambahan sikit lah sana sini ok untuk uh, tanpa belengah lagi hari ni saya nak uh, uh, nak sama-sama retish balik sebenarnya 3.4 dah habis dah pun chapter 6 ni cuma Uh, upon request Ada beberapa orang pelajar yang request untuk uh, Retake semula chapter 6 ni Light and Optics uh, Untuk hari ni sesi satu jam ni Ataupun uh, kurang dari satu jam ni Saya cuma akan uh, uh, Fokus kepada subtopik pertama Iaitu Refraction of Light uh, Kita tengok yang mana Form 5 yang join tu uh, Kalau nak join boleh join Kalau tak nak tak apalah Uh, awak ada kelas lain kan tengok boleh tengok kemudian tak apa benda ni semua ada dalam channel saya tak akan di delete lah insyaallah okey 6.1 is refraction of light sebenarnya dalam refraction of light ni ada beberapa benda yang uh, yang perlu awak titik beratkan antaranya dalam learning objective adalah to define what is refraction of light awak mesti boleh mendefinisikan apakah itu fenomena pembiasan cahaya ha, apa apa sebenarnya pembiasan apa dipanggil bias ni ha, pembiasan tu apa nombor 2 kita akan berkenalan dengan um, tiga formula yang memberikan yang mampu memberikan awak nilai refractive index ha, apa pula refractive index tu ha, nilai n tu sebenarnya menggambarkan apa okey awak akan berkenalan dengan tiga formula saya rasa uh, salah satu daripadanya telah pun uh, awak belajar di tingkatan uh, 3. Tingkatan 3 ke tingkatan 2 masa lower form dululah. Ok, dan nah, kemudian kita cuba buat beberapa soalan uh, berkaitan dengan refraction of light. Kita tengok beberapa soalan yang lah. saya ada. Uh, saya cuma ambil daripada textbook saja kan. Uh, jadi sebab awak dekat dengan textbook, jadi kita guna textbook sebagai uh, rujukan lah kan Alright So first thing first What is refraction? Okay refraction Kalau tengok gambar ni Sebelah kiri ni uh, You are observing uh, A pencil in which uh, Immerse in the water Part of it Immerse in the water And what you see is The image of the pencil is bent Dibengkokkan daripada kedudukan asalnya. It appears that the pencil bends. Nampak macam pensel tu dibengkokkan. The same goes in the second uh, situation here. Okay, the pencil appears to be somewhere not in the in the actual position. Okay, nampak bengkok apabila melepasi ataupun apabila awak melihat daripada depan lah, which is in front of the glass block yang ni water so these phenomena are known as the refraction of light what is refraction of light? it is the bend of light phenomena where light bends boleh rujuk video pengajaran saya yang kemarin kemarin saya ajar form Uh, tajuk yang sama light saya ada define dekat situ it is a phenomena where light ray bend after passing through mediums with different density ia adalah satu fenomena di mana cahaya dibengkokkan tengok saya highlight kat sini dibengkokkan apabila melepasi dua medium yang berbeza ketumpatan udara dengan glass block obviously mempunyai ketumpatan yang berbeza tak sama maka berlakulah fenomena pembiasan bengkoklah dia Okay, and uh, they occur due to the change in velocity of light ia berlaku seperti mana saya bagi tahu semalam dalam video yang lepas awak boleh rujuk video yang lepas juga uh, ini berlaku kerana perubahan halaju cahaya apabila memasuki sesuatu medium yang densitinya ketumpatan optiknya tidak sama atau berbeza Apa berlaku cahaya yang bergerak di dalam vakum ataupun uh, udara lebih laju daripada uh, udara yang udara pula dah. kenapa udara cahaya yang bergerak di udara lebih laju atau diperlahankan apabila memasuki blok kaca and that is why dia jadi bengkok bend berubah arahnya so that Uh, should give you the definition of uh, the refraction. So dalam refraction ada 3 case. Sebenarnya dalam buku kadang-kadang pelajar cuma hafal dua sahaja. Contohnya cahaya datang daripada uh, objek kurang tumpat. Okey, kurang tumpat saya tulis dekat sini less denser, LD. Okey, saya denote sebagai LD kepada D denser. When light rays travels from less denser material To a denser material, what happen? It bends. okey Benda paling penting adalah cahaya tu bengkok. Yang, yeah, uh, apa? Keyword utama adalah cahaya akan terbias, refracted or bent. okey refracted or bent. The same goes for if the light rays coming from denser D denser to less denser, which is the air, less denser. It is also going to bend. Dua-dua akan bengkok. Tak kira lah dari tumpat ke kurang tumpat ke. Kurang tumpat ke tumpat ke. Dua-dua bengkok. But how it bend is different. Okay. Macam mana ciri bengkok dia tu berbeza. Less denser to denser. Less denser to denser. The light rays bend towards normal. Towards normal. T. Okay. LD LDDT ha, Bolehlah hafal macam tu Biasanya saya galakkan awak hafal Satu kes sahaja Kurang tumpat ke tumpat mendekati normal Macam mana nak mendekati normal? Okey, ini kawasan garisan normal So, garis cahaya dekat sahaja dengan garis normal Apa maksud dekat? Kalau awak ada suatu medium yang macam ni Saya tunjuk maksud dekat tu eh. Anyway, uh anyway blah dah somewhere near the normal line okay let's say this is air this is water for example okay so the light rays coming from less denser ld to denser d what happened? it going it is going to refract towards normal towards normal so this is the normal line if the light rays are not going to bend for example going straight katalah yang ni garisan yang awak lukis lurus tak ada langsung pembiasan ok anything that is drawn down here sekejap eh? anything that is drawn down here is considered towards bawah ni Awak lukis atas kecondongan macam mana sekalipun Okay, dikira sebagai Two words For instance Kalau awak nak lukis Saya buat warna lain lah eh, Supaya awak nampak uh, Mana uh, Saya buat hijau Okay. So, if you draw like this Considered two words Like this Also two words Like this much also two words anywhere somewhere here are considered towards the normal line towards mendekati normal line ok uh, anything di bawah ni yang merah saya lukis ni panduan sahaja eh? panduan saja. jangan pula awak lukis yang tu awak letak pembaris awak lurus lepas tu awak cuma turun dia ke bawah saja. turunkan dia ke bawah untuk dapatkan towards so those three green line here green rays here uh, either one is considered or eh, either one berada. All three of them are considered towards normal. Okay, ini saya nak bagi tahu je cara nak lukis towards. If you draw somewhere in this region, saya saya, saya tukar color lagi. Tapi color color apa? Biru, biru. Okay. Somewhere here, kalau awak lukis somewhere the blue region that is considered away from normal okay away from normal dia menjauhi and that is how you should draw your light rays okay so coming back to the first case first case adalah daripada less denser to denser mendekati mendekati normal case kedua adalah denser to less denser Denser to less denser akan jadi vice versa Dia akan jadi away from normal So away from normal Kalau saya lukis balik tengok ha? Tengok gambar rejah kedua Kalau saya lukis balik garisan uh, yang berada dalam gelas blok Garis cahaya dalam gelas blok Saya lukis lurus Saya nah, lah saya boleh buat yang lurus Contoh lah kan Yang Ini tidak ada pembiasan berlaku So somewhere up here are considered away Awak lukis mana-mana tempat yang di